Oh, kesiang. Hai. Wow, vacuum mantai ke? Wah, hari ni agak saya dapat ini Boston Motor ini. Okey, Boston Motor ini vacuum dia sangat kuat Dia boleh kapit lagi. You tahu dia boleh apa tahu? Dia boleh sudut air. Ada air dah. Ambil air. Air ada. Wah, you siap air. Tengok. Air you tumpah. Jangan tumpah banyak-banyak. Okey. Wah, ini macam. Lagi Boleh lah. ke? Lagi. Okey. Okey, so. Wah. Boleh terus kering tengok sini. Okey, best tak best? Best kan? Okey. Kalau lantai ni boleh ke? Lantai. Okey. Oh, pun boleh. Terus kering. Wow. Okey. Senang tak? Senang Dia bukan saja itu. Mari tengok. Come. Tengok, kita nak sudut nak kereta. Tu. Wow. Hai, mari. Okey. Dah. Boston Motor. Sangat-sangat padu. So, kalau siapa nak cari vacuum raya ni, cepat-cepat bergilir dia. 190 pun tak payah. 180 pun tak payah. Minat ke? Minat. Kalau minat, jangan lupa cepat Agus yang share itu beg kuning dekat sini. Jangan lupa follow, like, share Okey, bye-bye.